Harakat pertama Tarannum Hijaz. Fad'uhum, fad'uhum, fad'uhum falyastajibu. Ya, perhatikan bagaimana kita menggayakan Tarannum Hijaz ini. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Mari sekali perhatikan. Fad'uhum falyastajibu, fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum. Perhatikan bunga-bunganya. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Lagi sekali saya ulang. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Harakat yang kedua. Alamul arjulun yamshuna biha
Kemudian jawab bagi Tranum Hijaz. Bagaimana teknik ataupun suara yang perlu digunakan. Jangan sekali-kali anda membaca suara tahap tekap, kerana ia boleh merosakkan. Perhatikan bagaimana saya keluarkan suara. Tengok di sini kedudukannya. Insya Allah anda akan mampu. Penutup bagi Hijaz.